tuh nem. Oh, kampas ya. Hei. Oh, dekilan ini. Mama, mama, mama. Sikan mama. Hei. Mama itu mami hanai. Mami ya, belum dia. Iya, munai sila kolego. Pani mau hadu boleh asa, tak boleh kini boleh. Mama, mama. Oh. Hei, hei. Hei. Hei, mama. Bisa ni saya bidik kita. Mama, mama. Iya.